ada satu kejutan untuk anda. Daripada penanda bersama kami, usahawan-usahawan lain, jangan duduk. Part timers, jangan duduk kerana Indo Stadium di luar dan ye. Dan kita nak minta kepada anda dalam tempoh masa 3 minit sahaja daripada Karissa Beauty penaja bersama untuk Limbash 2000 ini. Bos cakap dia nak bagi trial untuk anda. Dia nak bagi cinta hati khas untuk orang-orang sibuk. Dan sekarang ni dan boxing ni kan? Okey, kita nak tanya usahawan-usahawan kita. Mami nak tanya vendor-vendor mami. Are you guys ready for boxing? Tak kuat, aku tak kuat. Kalau tak kuat, kita tak launch boxing awal. Sekali lagi. Are you guys ready for boxing awal? Okey, kalau anda ada bersedia, kita try hari pertama. Kita try hari pertama, okey? Kepada pengunjung, pastikan anda berada di tempat-tempat usahawan kami, vendor-vendor kami. Barang apa yang you order, ya, barang apa yang you order untuk anda berada di Indo Stadium ni. Tapi kita tak nak bagi lama. I nak bagi seminit, cukup ke? Seminit cukup ke? Ha? 4, 3, 2, 1. Wow. Merdeka. Bunga api yang meletup. Okey, orang-orang timu.